Okay, good morning and welcome back to another Pocket Talk session on the Research and Education Insight 2021 and the Helping Hands program. Okay, before we go any further, let's refresh our memories, right? Um, Before that, my name is Adi. I'm with Voices Malaysia. As you know, the series of Pocket Talks are targeted to job seekers, be you just leaving uni or thinking of pivoting into a totally different area of job scope. Well, here's your chance to take a peek into industries that are booming in these current times. But today, lain sikit, right? We'll be looking into the possibility of working for yourself and how to get about it. So do stay with us. Because in a short while, we'll be talking to Encik Saiful Nang, entrepreneur and co-founder of Rumah Pengasih Warga Prihatin. But before that, gentle reminder, folks, if you want to be one of the first to be informed of our upcoming talks and events, do register by logging on to www.myref.org.my or www.voices.my. We do make these talks and the virtual event free and open for all. If you like to support us, do mosey on over to our website for further details. Okay, once again, our websites are www.myref.org.my or www.voices.my. We're going to go for a short break, and then when we come back, we'll talk to Encik Saiful Nang. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Is that your cue?
Right, let's cross over now to our talk with Encik Saiful Nang and our moderator for today, Miss Mastura Muhammad from USM on Helping Hands. Silakan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Firstly, thanks to Miss Adi yang sangat-sangat happy pada pagi ini yang saya hormati. Kepada pengisi kita, panel kita pada pagi ini dan khususnya kepada penganjur dan juga kepada sahabat-sahabat yang melihat dan mendengar live kita pada pagi ini insyaAllah. Jadi sebelum kita memulakan pocket talk kita pada pagi ini, marilah sama-sama kita buka dengan bacaan umur kitab Al-Fatihah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Sebagaimana masing-masing maklum dan telah melihat di FB dan juga di media sosial, bahawasanya pada pagi ini insyaAllah kita akan berbincang satu tajuk yang agak menarik dan unik dan bersama dengan insan yang hebat insyaAllah. Jadi tajuk yang kita bincangkan pada pagi ini iaitu membina kehidupan dan menjana ekonomi seorang yang secara efektif. Jadi, kata patah tak kenal maka tak tahu siapa kita punya pengisi. Mungkin kita biasa dengan nama ataupun kita biasa melihat gambarnya tapi tak pasti siapa. Macam biasa tengok kan. Jadi, beliau yang saya masukkan adalah saudara ataupun Tuan Saiful Nang, Saiful bin Nang yang lebih dikenali atau popularnya dengan Saiful Nang, merupakan juru gambar popular disebutkan sebagai jutawan fotografi. Mendapat pendidikan BA Film Animation di Multimedia University pada tahun 2000. Seterusnya sarjana muda Royal Melbourne Institute of Technology RMIT di Australia. MPA Master Photographer License dan juga ijazah kedoktoran di UUM dalam bidang pengurusan. Saya boleh panggil Haji Dr. Saiful Nang. Okay. Jadi insyaAllah Tuan Saiful Nang, boleh ke saya panggil Tuan Saiful Nang? Sihat? Ya, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sekarang berada di mana? Sekarang Sekarang ni ada di Gajang. Cuma ada pembetulan sedikit lah. Perkenalan tadi. Yang apa PhD itu is ongoing. Dia not apa. Saya bukan doktor. Dan dah ongoing, dah lama dah ongoing dah sekarang. Sama-sama kita ongoing. Okey. Jadi insyaAllah tanpa kalam, bukan nak dengar suara moderator, bersama moderator, tapi yang pasti kita nak mendengar suara emas daripada Tuan Saiful Nang sendiri. Sebagaimana kita maklum, Tuan Saiful Nang adalah salah seorang usahawan ataupun disebut sebagai jutawan fotografi dan juga merupakan pengasas bersama Rumah Pengasih Warga Prihatin. Jadi mungkin pernah dengar ataupun pernah tahu tapi tak pasti apa pertubuhan ini, Rumah Pengasih Warga Prihatin. Jadi sebagai kalam awal ni mungkin Tuan Saiful Nang boleh berkongsi dengan kami semua apa itu Rumah Pengasih Warga Prihatin dan bagaimana bertitik tolaknya Rumah Pengasih Warga Prihatin ini ditubuhkan. Silakan. Okey. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih banyak-banyak kepada puan moderator. Jadi hari ini kita punya perkongsian ni, sebelum tu saya ingat saya nak mungkin hari tu saya tak sempat nak hantarkan CV ataupun profil yang terkini. Sebenarnya saya dah tak ambil gambar dah. Saya ambil gambar anak-anak sendiri sajalah. I am not a professional photographer anymore, tetapi kita menjadikan fotografi itu sebagai salah satu daripada medium untuk kita punya perniagaan kerana fotografi dan video sekarang ni adalah medium pemasaran yang paling ampuh sekali dalam digital marketing. Jadi digital marketing pula adalah
benda yang tools yang paling ampuh sekali dalam marketing. Jadi sebab itu kalau kata ceritanya pasal fotografer tu, ceritanya dah 5 tahun yang lepas, I think more than 5 years ago, bila kali terakhir saya sign off sebagai seorang photographer. Jadi kemudian ni kita memang expand a lot into multiple businesses. Kita involve dalam travel business, kita involve dalam tech business, kita involve dalam training, kita involve dalam online business, dan kita involve dalam digital marketing strategi, dan ada fabric company, fabric product company, dan juga ada pelbagai spectrum of businesses yang kita bangunkan bersama-sama. Bukan saya sendiri, saya salah seorang daripada, kalau kata dia dah salah seorang daripada co-founder RPWP, iaitu kalau ikutkan RPWP ni, nama penuh dia ialah Rumah Pengasih Warga Prihatin. Kalau orang dengar nama Rumah Kebajikan, Rumah Kebajikan, Rumah Pengasih Warga Prihatin ni, biasanya orang dengar, kalau kata asal nama Rumah Kebajikan, banyak tabung-tabungnya berada dekat dalam, diedarkan di serata maya, dan juga kalau kata kita pergi kedai mamak pun ada tabung-tabung dia. Tetapi Rumah Pengasih Warga Prihatin ni one kind yang kita daripada permulaan 2005, semasa kita menubuhkan RPWP ni, kita letakkan dalam diri kita ialah anak-anak yang kita bela, anak-anak yang kita jaga, ini adalah aset-aset dunia, adalah aset rumah, yang mana kita bukannya beri mereka ini sekadar menjadi, kita tahu kadang-kadang bila kita letakkan mereka sebagai setakat shelters, rumah perlindungan, kambing dan lembu juga ada shelters. Kalau kata kita setakat beri mereka makan, kambing dan lembu juga makan. Kalau kita dapat pelajaran. Jadi banyak benda yang kita fikirkan, akhirnya kita decide bahawa RPWP supposed to be, and it have to be, dan it is now happen to be sebuah badan kebajikan atas anak yatim yang tidak perlu meminta-minta, and it self-sustain, and dia ada income and economic generating mechanism yang ada dekat dalam tu. Jadi ini yang kalau katakan namanya, kalau kata saya sekarang ni lebih kepada more known to be social entrepreneur rather than entrepreneur yang dia sama je macam entrepreneur lain, cuma je bezanya entrepreneur lain they go and make wealth for themselves. Dia mencari, dia buat keuntungan tu untuk their own pocket. Adalah a spill of it yang dia pergi sedekahkan. Tetapi macam apa yang kita buat, we make money same like any other entrepreneur make money, but all the money goes to charity, and we don't take even a single cent. Ini dia punya apa nama tu, but we enjoy the mutual benefit yang berada dekat dalam tu. Contohnya macam bezanya, kalau dulu kita berniaga, kita dapatlah RM1,000, bawa balik kita RM1,000 makan dengan keluarga kita 5-6 orang. Berbeza sekarang ni, kita apa nama tu, buat RM1,000, bawa balik makan sama-sama dengan 200 lebih orang. Ini dia punya beza dia kat situ. Dan tak banyak beza sangat lah. Okay, just you change the ownership from individual into company. That's why RPWP ni kita boleh sustain, alhamdulillah, dengan our own our own economic ataupun income generating mechanism. Dan dalam masa yang sama juga we develop skill among our children. Okay, jadi itu sedikit sebanyak lah. So bukan dia, I'm not a photographer, but I still can take photo. Okay, Alhamdulillah. Sangat menarik dengan apa yang disebutkan oleh Tuan Saifuddin semasa tadi berkenaan dengan titik tolak wujudnya Rumah Pengasih Warga Prihatin ni. Kalau disebutkan tadi lebih kurang 200 orang Tuan Saifuddin sekarang ni berada di RPWK. Range umur? Range umur sekarang ni daripada bayi berumur 24
5 hari sehinggalah ada yang dah 40, dah 40, dah warga emas. Okey. Oh. Jadi tadi saya lupa mungkin nak jawab soalan apa Cik Masura. Okey. Jadi soalan ni tadi titik tolak macam mana kita wujudkan tadi. Okey, saya mungkin in that day sedikit ialah tadi tu lah kita nak mewujudkan satu generasi yang mantap, yang mapan, yang hebat, yang berdaya saing. Tapi bukannya kita cakap tapi we have to do it. Right now kalau kata kita bercakap tentang bangsa kan, bangsa ummah, ataupun kita bercakap tentang pembangunan manusia itu sendiri. Jadi kita tak lari daripada pendidikan. Dan pendidikan ini kita tak boleh nak limitkan pendidikan itu hanyalah daripada UPSR pergi ke PT3, masuk ke SPM, lepas tu pergi ke matrix dan kemudian ambil ijazah ataupun diploma ke, dan sampailah ada yang sampai ke PhD. That is academic system. Tetapi non-academic education is equally important. And in fact, some of the people, they are not favor ataupun the spectrum of intelligence for every people is different. Some people dia tengok blackboard ataupun dia tengok whiteboard dan dia orang ajar dia boleh faham. Dan dia boleh faham, dia simpan semua ilmu dalam dada. Nanti masa dia bekerja, masa tu dia jadi engineer, masa tu dia jadi architect, masa tu dia jadi doktor. Then dia boleh keluarkan balik apa yang dia belajar tadi tu untuk praktis. Okay, ataupun dia relearn semula, revise semula apa yang dia yang dia belajar. Berbanding dengan another people macam saya sendiri, I'm a dyslexic. The way of learning is different. Maksudnya kita belajar lebih kepada something yang physical experience, dan baru kita jumpa problem. Bila jumpa problem, dan kita cari solution kepada problem tadi. Okay, bila kita cari solution pada problem tadi tu, dan baru kita ada asbab why we should learn. And masa tu kita cuma learn, kalau kata buku tu, kalau kata kita ambil buku daripada page 1 sampai page 300, kita akan pick up, kita tak baca semua. We don't read cover to cover. We just take whatever we need, yang perlu saja. Okay, kita tak perlu ambil daripada cover sampai ke cover, dan kemudian kita kena sit exam, dan dalam exam tu kita kena diuji untuk kompetensi sama ada kita memahami buku itu ataupun tidak, which is that is academic. Jadi ini yang kita buat. Jadi kita ramai anak-anak yang anak yatim, asnaf ni kadang-kadang dia of course lah, anak-anak yatim yang pandai-pandai, cemerlang, dia banyak semua tu, banyak orang ambil, ramai orang adopt. Tetapi yang jenis-jenis yang macam you just imagine kutub berhak, contohnya kutub berhak yang you say like macam they have no future, but for us they are clever on their own way but never been celebrated. Dia punya kebijaksanaan dia tadi tu. Jadi ini yang kita ambil. Contohnya macam saya bagi analogi yang very simple. You nak menyamun sebuah bank, you mesti jadi lagi clever daripada pegawai bank tadi tu, pengurus owner bank tadi tu, security system yang ada dalam bank tadi tu, provided that sebenarnya you samun bank tu, you lepas lah. Dan you kena ada intelligence, dan you kena ada keberanian. Okay? Tetapi kenapa dia tersasar pergi ke tempat yang salah? Kerana dia tidak ada akhlak. Okay. Dan untuk jadi astronot pun bendanya sama. You kena ada keberanian, you kena ada intelligence. So what's the difference? They are just human being. Just they are not into academic mainstream, tetapi dia left out into something yang not celebrated. Orang nampak macam kau tak masuk universiti semua tu, okay, memang tak ada masa depan. Jadi ni benda-benda ni. Jadi dalam masa yang sama sebenarnya, saya nak cerita sedikit about 6 months, about last year, hujung-hujung tahun lepas, I was invited to be the speakers to the final year students, about 3,000 final year students di Kota Kinabalu.
final year student from a few universities yang running academic system, dan I was specifically sent to Kota Kinabalu just to talk about the issue that night. About 70%, this is the national statistic tentang unemployment. 70% daripada mereka yang keluar daripada universiti tidak dapat kerja apa yang mereka pelajari. Okay, they have to divert into something else, or else dia akan menganggur sampai tak ada orang nak ambil dia. But this different dengan yang the other side of spectrum. They learn sekarang ni kita nampak macam okay lah, kalau kita cakap tentang skill, orang cakap vocational or technical, this is low class lah, whatever semua tu. But nowadays yang ramai orang menganggur sekarang ni because of the COVID-19 outbreak adalah those people in the academic. And we find out that this one from Kementerian Sumber Manusia, yang mana yang dalam bidang kemahiran, they easily re-employ. Once they they lost their punya employment, they easily re-employ. This is what we say, this is equally important. Kebijaksanaan dalam akademik dan kebijaksanaan dalam kerja dan penyelesaian masalah. Jadi that is one of the reason why RPWP kita tubuhkan, because we want to create this intelligence in both way, in the academic side, okay, tetapi dalam masa yang sama on the problem solving juga, okay. Tetapi cara kita in our system, our education system kita meletakkan real problem tu sebagai dia punya platform of learning. Okay, mereka belajar juga mathematics, mereka belajar juga physics, mereka belajar juga automotive, mereka belajar juga history dan juga belajar semua tu. Tetapi mereka belajar semasa ada keperluan perkara itu diperlukan untuk penyelesaian masalah. Ini dia punya one of the reason. Kita ada lagi dah reason of the establishment of RPWP 2005 dulu. Okay. Alhamdulillah, sangat-sangat menarik. Sampai terkagum saya diam mendengar apa yang disebutkan oleh Tuan Safuna sebentar tadi. Rupanya banyak pendekatan dan juga solusi yang cuba dilaksanakan oleh rumah pengasih warga prihatin ni. Jadi mungkin tadi Tuan Saifuna ada sebut berkenaan dengan pendidikan bukan sekadar kita mengukur kepada akademik, SPM dan sebagainya, tapi juga di rumah pengasih saya rasakan tentu sistem pendidikan ni mungkin agak berlainan kan, untuk melahirkan sebagaimana disebutkan tadi, untuk melahirkan mereka ini sebagai modal insan ataupun yang boleh memberi benefit berfaedah kepada ummah khususnya. Mungkin Tuan Saifuna boleh share sedikit sistem pendidikan yang ada di rumah pengasih ni dalam mendidik anak-anak ini, warga rumah pengasih ini menjadi manusia yang bukan setakat boleh bermanfaat di dunia bahkan di akhirat. InsyaAllah. Silakan Tuan Saifuna. Pertama sekali kita nak bagi tahu we are not running another system. Sebenarnya kita cuma embrace ataupun sistem yang sedia ada dalam negara kita ni, dah ada sistem. Jadi tambahkan nilai daripada sistem yang tadi tu, untuk selain daripada dia punya akademik, kita akan memberi pemfokusan kepada skill, problem based learning. Mereka akan dapat juga belajar apa yang mereka anak-anak lain belajar di sekolah. Tapi kita kena fikir satu, on the practical side. You just imagine saya dulu adalah orang yang very slow dekat dalam sekolah, kerana saya susah nak belajar benda yang saya lambat. Kalau disleksia ni, dia orang yang susah nak belajar membaca. Jadi bila kita tidak boleh membaca, jadi darjah 1 sampai darjah 6 kita tu sebenarnya adalah satu waste of time. Kita datang sekolah kerana mak suruh, tetapi kita tak boleh ponteng sekolah pasal nanti cikgu marah. Jadi kita jadi hanging macam hantu. Bumi ke bumi tidak,
ke langit pun tidak. Jadi kita duduk dekat situ, kita cikgu ajar pun kita tak faham, we cannot read. Kita jadi orang macam orang yang buta huruf. Dan bila kita diletakkan dekat kelas khas pun, kelas khas pada ketika itu sekarang ni hopefully okey dah. Dia hanya mengasingkan pasal orang-orang macam kita ni, orang-orang yang macam ni, kita duduk kat situ rasa macam what am I doing here? Dan kita rasa macam kadang sebab itulah kita kacau orang, kita sakat orang, kadang-kadang kita jadi budak jahat. Okey, itulah mulanya tercipta permulaan pada bagaimana budak jahat diciptakan. Tapi kita ni kalau kata orang-orang yang tak berapa pandai sangat macam kita ni, kalau kata kita berniaga macam dia orang yang pandai-pandai ni semua pergi main bola. Okey, pergi main bola, kita bawa aiskrim Malaysia tu, kita bawa satu balang aiskrim Malaysia, kita letak dekat tepi padang, dia orang yang beli. Jadi ini kita punya cara macam ni. Maknanya we are not stupid, we just not intelligence pada perspektif bagaimana masyarakat melihat kita intelligent. Jadi orang macam ni ramai yang kemudian jadi penyangga, yang jadi mak rempit, yang jadi apa semua tu. Jadi mereka dia are just human being yang sebenarnya they have potential yang tidak digelak. Jadi apa yang kita dapat? Yang kita dapat ni sebenarnya kalau di RPWP, orang hantar yang sisa-sisa masyarakat ni, yang orang lain dah tak boleh nak jaga apa semua tu, orang lain dah give up apa semua tu, dan pada kita kata as long as dia human dan dia berkemahuan, dia tahu dia nak ubah diri dia, dan kita boleh ubah. Contohnya macam tadi, you nak menyambung bank, you kena ada intelligent dan you kena ada keberanian. Yang mana kadang-kadang intelligent, budak-budak yang ada PhD sekalipun kadang-kadang they have the intelligence but dia tak ada keberanian. Itu yang macam saya bagi tahu, nak jadi astronaut you pun perlu ada intelligence dan keberanian. Plus another one, yang jadi astronaut, yang bezakan astronaut ataupun nak jadi usahawan yang hebat ni pun perlukan ada keberanian dan juga intelligent. Jadi kalau kata you tak ada dua-dua ni, tak lengkap, you tak boleh jadi usahawan pun. Okey, beza usahawan, angkasawan dengan tadi tu rempit wan, contohlah macam tu. Dia jadi orang-orang macam ni, penyamun ke apa ke semua tu, they just lack one value which is akhlak. Jadi dekat sini intelijen yang mereka ada tu kita gilap pada jalannya. Kalau kita hantar mereka pergi ke sekolah, duduk dekat bangku sekolah, belajar, ajar macam semua tu, dia akan dekat sekolah, sebelum dia datang sini, dekat sekolah lain kat luar tu, yang sekolah yang bagus pun dia pergi lari pada sekolah. Duduk kat sekolah macam mana, dia tak faham apa benda yang cikgu ajar. Jadi dekat sini inilah yang apa yang kita buat, ialah kita installkan akhlak pada mereka, dan dengan intelijen dan juga dengan keberanian yang mereka ada tu, innovation will grow. Sebab itu pada hari ini kalau kata kita dekat RPWP ni, kita ada engineer automotive intelligence, kita ada heavy machineries intelligence, which is mereka create some kind of innovation. Sehingga ini contoh macam kalau kata we bought a scrap excavator. Excavator ni harga dia kalau baru harga dia 1 ke 2 juta. Itu yang murah-murah itu. Tapi kalau kata yang scrap you can get dengan harga hampir-hampir harga besi buruk. Dan kemudian these people yang ada keberanian dan juga yang ada keberanian dan intelijen ni tadi, dia akan cari jalan macam mana, how do I repair this excavator. Dan dia akan cari dia tak limitkan pendidikan itu hanya melalui buku dan exam, tetapi dia akan pergi cari orang yang pernah buat excavator, dia pergi cari, dia selongkar Google, dia kalau selongkar buku ke, dia pergi tanya orang ke. This is a wider spectrum of education yang ada. Jadi in the end, excavator yang buruk dan terduduk kat situ, yang dibeli dengan harga, kalau ada beli baru 1 juta 2 juta, bolehlah beli excavator harga 20 ke 30 ribu, tetapi excavator tu repair sikit dah boleh jalan. Bila jalan tak puas hati, dia rasa macam excavator ni cuma boleh korek tanah saja. Dia nak excavator tu dia boleh pegang, holding, cruncing
filing dan juga macam-macam dengan satu modifier yang mereka modify dekat dia punya ARM tadi tu. Ini salah satu contoh lah. Okay, lain daripada itu bagaimana kita punya sistem digital kita dibangunkan oleh orang-orang yang begini juga. Contohnya macam walkie-talkie yang short range begini kan. Walkie-talkie short range begini, inilah budak-budak yang belajar melalui problem based learning tadi ni. Yang short range ni maknanya kalau kata kita keluar ke belakang dinding je dah orang dah tak boleh nak dapat signal. Tetapi bagaimana dengan walkie-talkie ni, signal itu dipanjangkan dengan penggunaan modification. Satu lagi walkie-talkie lain yang diletakkan tempat tinggi, jadi dia punya cakupan itu boleh pergi jauh. Okey, boleh pergi jauh sampaikan kita dekat Kajang, boleh sampai dekat Bangi. Dia punya signal. Okey. Tetapi tak cukup panjang lagi sampaikan mereka dia cuba digitalizekan signal dia walkie-talkie tadi tu masuk dekat phone, dan phone jadi kita anak-anak kita dan kita semua ni yang mana beroperasi di luar daripada negara masa sebelum COVID dulu, bila ada operasi luar negara, kita boleh follow semua walkie-talkie punya conversation dekat dalam negara ni, kita boleh dengar dan kita boleh menjawab pun kalau dipanggil. Ini antara teknologi. Dan in fact there are more things yang maknanya kita develop daripada there are problems, okay, daripada problem they find solution. Okay, education is simple as ada problem, kita solve that problem. Jadi itu dulu. Because kalau kata kita sebagai majikan, kita ramai interview anak-anak yang keluar daripada universiti, and some of them they are so called overqualified dengan dia orang punya PhD apa semua tu. But when we test them with problem, they can't solve the problem. Okay, they have to flip all journal, dan dia kena buat search journals, kena buat a lot of references semua supaya this thing can be solved. And while in the real life, it doesn't work that way. Okay, we have the problem. Contohnya macam why the reason why I give to dekan saya, my dekan semasa I wanted to quit from my PhD program. Dia kata pada dia Mak Saleh lah, dia cakap Saiful, what make you change your mind? Kata, no, I thought PhD is easy. Now I feel like PhD is totally out of my world. Oh, okay, tell me more about this. Then I said, kata, yeah, I'm entrepreneur. We face hundred of problems every day, and we have to solve the problem every day. And in now it's 3 years already. Masa saya start lah few years back, saya cakap this is almost 3 years, and I'm not even past my proposal defense, and I cannot write. I cannot write, and this is not my way, because in these 3 years I don't even solve this few problem statement. Then offer to entitle me for a PhD. And I said, then they cakap, okay, tak apa. The plan is different. So then I admit that I am not belong to this community of PhD holders ni. So saya macam tak apalah. So then just proceed and be entrepreneur. Okay, in whatever way, you dekat sana ataupun you dekat sini, you always have part dalam masyarakat, dalam community. Itu je yang sama juga macam tadi tu. Kalau bila kita cakap tentang apa anak-anak macam ni tadi tu, dia punya pendidikan dia ni ceritanya yang ni dia belajar dahulu baru buat, kemudian ini academic system. Dan orang yang satu lagi, dia buat dahulu, dia jumpa problem, baru dia belajar. In the end, they still get both. Yang ni tadi, yang belajar kat universiti, also they will still get both. Cuma nanti bila yang dekat universiti ni, dia masa dia dah belajar, lepas tu dia kerja. Masa dia kerja tadi, nanti baru dia complete dia punya both. Tetapi yang budak-budak yang tak berapa nak pandai ni,
We give them situation, we give them problem, and we give them a ground for innovation. They will do to solve the problem. Dan benda ni dia continuously long life, dia sepanjang hidup dia. Itu dia punya. Tapi dua-dua still akan reciprocate both side. Okay, on the academic side and also the other side, the problem solving side. Okay. Terima kasih kepada Tuan Saifunan di atas perkongsian berkenaan dengan pendidikan yang ada di RPWK ni sangat-sangat menarik dan saya sempatlah buka web RPWK ni kan, saya tengok macam kanak-kanak adik-adik kita umur 12-11 tahun dah mengecat kontainer kan, macam saya sebut tadi dah, dia orang ni create something, fikirkan sesuatu untuk selesaikan masalah, sangat-sangat menarik. Dan kalau kini pun kita lihat lebih masa kita sebut sekolah alam, dan pun banyak-banyak juga tadika-tadika ataupun mana-mana institusi pendidikan yang buat berasaskan sistem pendidikan alam, insyaAllah. Sekejap saya akan minta untuk Tuan Saifullah untuk komenkan berkenaan dengan benda ni, insyaAllah. Sambil-sambil tu kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita yang mendengar dan melihat live ini, mungkin jika ada sebarang persoalan ataupun nak tanya kepada Tuan Saifullah dalam tempoh masa yang ada ni, sangat-sangat dialukan, insyaAllah. Yang mana saya sempat, insyaAllah saya akan bacakan dan tanyakan kepada Tuan Saifullah. Dan juga sebelum tu sedikit makluman kepada pelajar-pelajar APK UNIZA. Mohon untuk isikan borang kehadiran anda. Tuan Saifullah yang bersama kita ni ramai juga pelajar-pelajar UNIZA diwajibkan untuk hadir. Jadi mohon untuk masing-masing klik link yang telah diberikan dalam ruangan chat untuk maklumkan kehadiran. Nanti tak hadir nanti potong demerit. Jadi mohon untuk adik-adik kita daripada APK UNIZA untuk klik link untuk laporkan kehadiran, insyaAllah. Jadi berbalik pada Tuan Saifullah tadi sebut berkenaan dengan entrepreneur, di mana Tuan Saifullah pun dah meninggalkan ataupun meninggalkan kerjaya jutawan usahawan fotografi tu ke arah yang insyaAllah yang boleh saya gelarkan sebagai usahawan ukhrawi lah, insyaAllah. InsyaAllah Saya tak boleh tinggalkan. Pasal fotografi tu ada lagi. Cuma saya sendiri tidak shoot lah. Kita manage the company and the company still exists. Masih lagi ada running. Dulu we known to be royal wedding photographer. Tapi sekarang ni no longer wedding photography, tetapi we do more on oil and gas punya operations dan juga industri fotografi dan juga bukan setakat fotografi tetapi lebih pada media. Masih ada lagi, cuma saya sendiri, because once you put yourself into managerial level, sebenarnya you don't have time to do all these things. Bukannya kita tak pandai buat, cuma we know how to do it. Kita dah pernah berada dalam tempat tu, cuma kita tak, kalau kata kita juga nak kena buat benda tu, so siapa yang nak manage the other chain of business yang ada semua tu. Itu pun satu hal juga. Okay. Okey, terima kasih di atas penerangan. Sebenarnya bila kita berbincang ataupun kita bertemu dengan orang yang berjiwa besar ni, kita pun rasa bersemangat Tuan Saifullah untuk menjadi seorang entrepreneur. Tadi disebutkan oleh Tuan Saifullah seperti tadi, bagaimana kita ni untuk menjadi seorang entrepreneur. Macam tadi disebutkan bagaimana disebutkan oleh Tuan Saifullah supaya kita ni nak mencari kekuatan ataupun kita nak bina ekonomi dalam bisnes. Macam Tuan Saifullah tadi bukan setakat dalam bidang fotografi tapi juga mengalih ataupun bertambah kepada pendidikan lah yang saya boleh sebutkan. Mungkin boleh bagi satu saranan macam mana kami ni orang muda atau kita semua orang muda ataupun disebut sebagai student yang mungkin lepas habis grad jadi entrepreneur, apa kekuatan dan cara nak menjadi seorang entrepreneur tu Tuan Saifullah? Okey, pertama sekali kalau nak jadi entrepreneur ni you kena ada ni lah, memang kena minat lah. Kalau kata entrepreneur ni dia bukannya ramai orang fikir kalau jadi toke, jadi bos ni semua kerja dia senang je, kerja dia suruh orang je. Tak, kita kalau kata jadi ahli corporate, mungkin lah ahli corporate ni biasanya orang-orang akademik yang memang dia ada kelayakan, yang dia kelayakan profesional yang tinggi dan kemudian
dia beza dia ahli corporate dengan usahawan. Kalau usahawan ni dia masuk dalam office bermula daripada, kalau ni lah ahli corporate ni dia masuk satu office dah ada 100 orang staff terus. Dia dah tinggal merancang dan terus boleh buat. Entrepreneur ni dia daripada satu dia sendiri yang buat semua benda dan kemudian campur tambah lagi seorang tukang pasal apa dia nak buy time, maknanya orang ini dia akan bantu dia buat satu kerja yang makan masa dia banyak sangat dan kemudian dia ada certain extra time untuk dia merancang further lagi dan kemudian nanti bila dia maju lagi nanti dia akan tambah lagi dan sampailah daripada 1, 2, 3, 4 sampai 100, 200, 300 macam itulah dia punya bilangan dia bermula daripada bawah sampai atas. Entrepreneur is like that, so there is nothing fancy pasal ni. Kalau kata banyak sangat tengok drama Korea ataupun banyak sangat tengok drama jam 7 yang mana CEO semak-semak semua tu dekat table kosong, table tak ada apa-apa, table dia cantik je semua tu, cuma ada laptop dan ada phone semua tu, dan ada seorang sekretari kaki panjang dekat luar dan ini semua adalah fantasi yang cuba create that one. Kalau ahli corporate, yes. Kalau papa mama kita orang yang ada duit banyak, lepas tu you tak payah buat kerja, you bodoh pun boleh dapat jadi CEO, yang itu bolehlah yang terpengaruh dengan drama jam 7 tadi tu ataupun drama Korea. Tapi kalau kata dalam entrepreneur is different. Dan you mesti kena ada keberanian, you mesti ada intelligent. And you have to have something in your mind to fill up. Dia macam orang buat PhD. Orang buat PhD to fill the gap in knowledge. Usahawan dia to solve people's punya problem yang unsolved. Kalau kata dah ada orang solve problem tu, dia innovate lagi supaya the solution get better. Ini dia punya very basic things about usahawan. Okay. Okey, terima kasih Tuan Sempena. Di sini ada sahabat-sahabat kita yang bertanya di ruangan chat. Di antaranya Tuan Sempena, bagaimana nak create produk yang sustainable? Contohnya jual minyak wangi, ramai orang jual, tapi bagaimana nak jadikan produk kita lebih outstanding ataupun lebih branded daripada jualan orang lain? Okay, produk mesti kena ada unique selling point dia, USP apa keistimewaan dia berbanding dengan produk orang lain. Yang tu kita kena tahulah. Sebab itu dia akan balik semula kepada basic, why do we need perfume contohnya. Jadi kita pakai perfume pasal bau kita, bau badan kita berbau. Okey, itu satu. Okey, itu kan masih lagi berbalik kepada asas perniagaan tadi itulah, asas keusahawanan. You nampak problem, you find solution. Okey, contohnya macam minyak wangi sekarang ni senang sangat tumpah. Okey, senang sangat tumpah ataupun dia senang evaporate dan kemudian kadang-kadang kita simpan dekat dalam bag pun lepas tu tahu-tahu dia kering. Itu masalah. Jadi macam mana you nak solve masalah tukar packaging, tukar apa semua tu, instead of spray-spray, you dah main sapu-sapu, instead of cecair, you dah main macam stick pula dan macam-macam. Itu cara how you solve the problem. What is your USP, unique selling point? If you don't have unique selling point, so you cannot compete dengan whatever available in the market. Jadi banyak orang akan whatever available in the market tu, sekurang-kurangnya apa yang mereka ada lebih daripada kita yang baru nak mula ialah mereka dah ada task yang lebih berbanding kita. Okey, kita ni jenama baru nak buat. Satu jenama baru yang baru nak buat, yang satu lagi ni walaupun produk dia sama dengan kita dan kita nak jual benda yang sama dengan dia, tetapi mereka dah ada momentum. Okey, kalau kata you don't have the unique selling point, you can't compete. Okay, ataupun you got to spend a lot for advertisements, okay, untuk generate ataupun nak create trust from the people to divert daripada this place to another place. Okay. Okey, banyak soalan Tuan Sempena yang bertanya ni. Di antara soalan lain, saya rasa menarik juga soalan ni, terutama kepada student-student ataupun yang bakal graduate. Ramai graduate yang mencari kerja 1, 2, 3, 4, 5 fail juga tak dapat apa yang, kadang-kadang tak dapat apa yang bidang yang nak, ataupun ada setengah tu mungkin sebab tangga gaji dan sebagainya. Mungkin apa solusi yang boleh Tuan Sempena bagi kepada rakan-rakan kita, insyaAllah? The reason why kita selalu decline graduates yang
yang apply kerja dengan kita ialah because they are not competent in solving even some simple problem. Because ini pun satu benda yang saya advise kepada semua. Do apa I rather you all semua tu jadi average student, kecuali you nak jadi academician, kan? You nak jadi academician, you mesti kena score kalau boleh 4 flat lah. Kalau kata boleh first class degree, because level situ you nak pergi majukan diri you all pergi ke master level dan ke PhD level. Tetapi kalau you punya kerja adalah untuk bekerja jadi profesional, tak payahlah kalau kata you intelligent bagus, sebenarnya bagus kalau kata you score at the same time you ada problem solving punya skill. Itu antara perkara yang sebenarnya saya ingat dalam universiti saya dulu, saya ada satu group masa tu kita buat our first convocation MMU ada first convocation, dan apa yang kita buat, kita duduk receive kita meeting satu table tu, ada lebih kurang 30 orang jawatan kuasa, which finally 3 orang saja yang bekerja, saya and there's one Chinese lady, Chinese girl yang dengan satu lagi budak Melayu, dan yang bukan 3, ada 4, 5 lebih kurang macam tu lah, tapi yang lainnya mostly nak dapatkan sijil. So, saya dalam meeting tu saya beritahu, guys, kalau kata you all rasa you nak involve dengan ni untuk dapatkan sijil, saya boleh bagi sijil, saya akan masukkan you punya nama, ujung nanti you all pun dapat sijil. Okay? Tetapi kalau you betul-betul buat kerja, untuk bekerja, you boleh bagi 110% komitmen dekat sini, then join us for the next meeting and let's do work. And yang nak dapat sijil saja tu, please don't come. You tak datang pun kita bagi sijil. Okay? Please don't come, because kita nakkan, masa tu kita fikir macam apa, masa tu kita tak fikir sangat lah, tapi bila kita baca balik tentang bagaimana semasa Badar dulu, Nabi usir ataupun suruh balik about 700 tentera dia untuk balik, kata kau tak payah join. Okay, and remain 300 saja bertempur dengan 1000 tentera Abu Jahal. Tetapi di 300 menang. Kerana apa? Dia lebih solid berbanding dengan ada 1000, ada numbers, ada ramai tetapi not defendable. Okay, jadi itu dia punya jadi 5 orang yang kita 4 ke 5 orang macam tu yang kita bekerja tu, and we can create revenue even for us, and we can give back to the university pun pada ketika itulah. And ni benda-benda yang cerita dulu. Then I want people like that. I want people yang dynamic. Sangat. Saya dah berapa? Dah 16 tahun saya interview orang bekerja dengan saya, bekerja dekat company kita. Then my habit, I see dia punya transcript last. The first thing, if you cannot solve even the simple problem, then how do you work with us? Contohnya lah kan, kalau kata you can't even, kita ada candidate ramai. Bila kita ada ramai, so kita boleh pilih. Gaji is not issue sebenarnya. Kalau kata you deserve 5,000, we give you 5,000. Kalau kata you deserve 10,000, we give you 10,000. Tapi simple je, salary ni is how much you worth. How much you worth. Bukannya how much you ask. Kadang-kadang kalau kata you sendiri bersama company tu, then you know that you are generating 1 million or 2 million ringgit per month. Kalau you nak minta 20,000, takkan kita bagi. Ini contoh dia. Kalau you nak minta 30,000 gaji, takkan kita bagi. Because we know that you are important in the company. Tapi kalau kata you punya kerja pun setakat mengisi masa lapang, is not vital, dia bukan vital, apa dipanggil tu, function, bukan vital function dekat dalam syarikat tu. So nak berhenti kerja kata, okay bye, macam tu je lah. Ini dia. Jadi untuk yang graduate, yang fail to get work,
now daripada sekarang, semasa you dalam belajar lagi, pick up an interest and pick up skill. Okay, contoh macam memanglah orang cakap kalau kata duduk belajar kurikulum tak penting. For me it's important because memang banyak lah kadang-kadang tulis, saya pun tak tengok dalam CV memang ada tulis segala persatuan you masuk. I will not believe on that as well. I akan tanya persatuan ni you buat apa and how much dia punya contribution kepada macam mana you handle and who you are dekat dalam persatuan ni semua tu dan macam-macam lagi. And kalau kata dia tak boleh tipu kita because we have gone through all that. Kalau dia tipu kita tahu kata kalau kata tengah-tengah interview dan kita cakap okay, terima kasih datang interview tu, which mean you fail. Then kalau kata kita pasal apa, those yang dapat kita akan beritahu you are in our shortlist candidate. Okay, at least macam tu lah. Paling tidak, paling yakin sekali kita cakap okay, bila nak start, itu je. Bila nak start, maknanya you got the job. Ini benda-benda yang ni lah, yang macam you pick up, you still have time, you pick up your interest. Minat ni biar minat yang ni lah, janganlah minat benda-benda yang macam minat Beyblade ke apa semua tu, kau pun dah besar kan, main Beyblade apa semua tu, benda yang pick up some interest yang ada yang marketable contohnya. Dan dalam masa yang sama sebenarnya, once you create buat satu kerja yang lain daripada belajar ambil exam, belajar ambil exam. Okay, you kena create apa yang you belajar tadi tu, you dah kena apply benda tu. Saya lebih suka those people yang setiap cuti sekolah, setiap cuti semester dia bekerja kat yang ini dia bekerja jadi freelance graphic designer dekat company ni. Kalau dekat 7-Eleven saya pun tak tengok sangat pasal dia low skill punya tapi still saya lihat berbanding dengan dia tak ada langsung experience bekerja dia tu. Lah dia nak kerja dengan bapak, tolong bapak dia kerja dekat kebun nenas. Itu pun kalau boleh masuk CV, saya nilai benda tu lebih baik. Pasal apa? I know that you definitely have gone through problem solving process, dan lepas daripada tu baru kita test, kita bertanya dia tentang situation. We give them situation. Okay, kalau kata you ada situasi begini, okay, katakan company A dia offer contract 1,000 ringgit per day. Okay, company B dia 5,000 ringgit per day. Tapi company B dia nak mintakan sedikit daripada 5,000 tu untuk offsetkan kepada dia punya persatuan sukan dia. Which one you choose? Dia cakap okay, kita bagi solution begitu. Dan dia kena fikirlah, ini kebat yang sebenarnya. Okay, kadang-kadang kalau dia fikir semua tu, kata I nak choose yang 1,000 tu might not be reasonable sangat because it's too low. I might go for that 5,000, tetapi that 5,000 kita akan firm that we are not going to offset because offset is bribery. Offset ni satu rasuah, dan tetapi we can counter benda ni dengan benda-benda yang related to, maknanya an add-on to our product. Dia bukannya offset to something else yang not related to the project. Benda-benda macam tu I want to hear from the people yang kita interview. Kalau kata dia boleh fikir macam tu, so then they are in. Tapi macam mana dia nak fikir sampai macam tu kalau kata dia setakat belajar ambil exam, they don't see real problem. Ini masalah yang banyak berlaku. Itu kalau you nak on the managerial. Tetapi kalau you setakat nak kerja, dapat kerja, pick up a skill. Okay, pick up a skill. Sekarang ni skill macam-macam skill boleh. Kalau you cakap saya ada kemahiran buat apps, bangunkan apps, saya ada kemahiran, padahal you adalah degree dalam accounting, tapi you boleh bangunkan apps. Okay, the second skill, skill tambahan ini adalah keperluan dekat dalam syarikat. Okay,
Okey, terima kasih kepada Tuan Sempurna di atas perkongsian. Subhanallah. Kan banyak lagi soalan-soalan yang nak ditanyakan kepada Tuan Sempurna ni berkenaan dengan branding produk lah, berkenaan dengan betul ke orang cakap bila buat bisnes ni mesti ada perasaan takut-takut kan? Kan? Perasaan takut-takut kadang-kadang kalau yang fresh graduate ni nak buat bisnes nanti takut cepat lingkup, tak pandai nanti bisnes cepat tak jalan dan sebagainya. Mungkin sebagai minit-minit terakhir lah, mungkin sebagai seorang entrepreneur yang bukan setakat memikirkan kebaikan dan kebajikan untuk diri sendiri, tapi seperti awal tadi Tuan Sempurna sebut untuk masyarakat, untuk anak-anak kita, untuk bakal pelapis pemimpin negara kita, apa keberanian-keberanian yang kita perlu ada. Kadang-kadang kita rasa perasaan tu takut, kadang-kadang kita rasa tak pandai, kita rasa tak kalau utara sebut tak reti kan. Jadi mungkin yang terakhir ni mungkin Tuan Sempurna boleh bagi nasihat ataupun apa kata-kata motivation yang boleh berikan kepada orang-orang muda terutamanya kan, orang-orang muda, orang-orang yang tengah mencari kerja ataupun yang baru nak mulakan langkah menjadi seorang entrepreneur, insyaAllah. Okay. Takut disebabkan kita tak tahu. Kita nak orang nak suruh kita terjun sebuah tasik yang kita tak tahu dalam dia berapa banyak dan apa ikan ada dalam tu, entah ada buluh runcing ke dekat dalam tu, kita tak tahu. Kita kena masuk dahulu dan kita baru kita tahu apa ada dalam tu. Okay, once kita dah tahu apa ada dalam tu, inilah ceritanya. Kalau kata dalam dunia keusahawanan, kalau berani, jangan takut-takut. Tapi kalau takut, jangan berani-berani. Jadi kita, untuk you all semua yang minat dalam bahagian dalam keusahawanan, pick up something that you have interest in, yang kita betul-betul minat. Jangan terpedaya dengan kawan kita buat tu dia kaya. Dia buat macam ni dia dapat duit banyak, untung banyak. Kita nak buat juga macam dia, tapi kita tak minat buat apa yang dia buat. Jadi tak sama. Jadi let's do things that we love to do, then the drive is longer, endurance kita pun longer. Okay, soal keberanian, ketakutan ni mana-mana pun ada risiko. Orang cakap kerja dengan kerajaan tak ada risiko. Kerja kerajaan pun kalau kata agak-agak tak bagus pun kena buang juga. Jadi mana ada kerja yang tak ada risiko? Cuma risiko yang kita takuti adalah risiko yang tidak boleh diukur. Tapi asalkan risiko boleh diukur, kita tak takut. Ni bising sikit kan apa dia. Lalu ke apa ni? Okay, Tuan Sempurna. Ada gangguan gangguan bunyi. Ada yang tak mic ke? Okey, saya itu sajalah. Okey, Tuan Sempurna mungkin di akhir ini mungkin Tuan Sempurna mungkin ada satu kata-kata pegangan untuk hidup Tuan Sempurna yang boleh kongsikan dengan kawan-kawan yang sedang mendengar dan melihat FB Live kita pada hari ini, yang mungkin kami boleh ambil sebagai satu kekuatan untuk diri kami jugalah masa depan, insyaAllah. Okey, dalam kita nak buat macam-macam ni semua, biasanya kadang-kadang ada banyak cubaan, banyak orang kecam. Orang kecam kerana mereka tak faham apa yang kita buat. Tugas kita adalah untuk bagi mereka faham. Tapi kalau mereka tak boleh nak faham juga, biarkan mereka duduk tepi sampailah satu hari nanti our result akan memahamkan mereka. Okey, ya, saya nampak benda ni, when the mission is clear, nothing else matter. Okey, itu saja kongsian saya pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak. Thanks for inviting. Alhamdulillah, terima kasih diucapkan. Ingat tak suara saya? Okey. Okay. Terima kasih diucapkan berbanyak-banyak kepada Tuan Sempurna di atas perkongsian kita pada sampai ke tengah hari lah, pagi hingga ke tengah hari ini, insyaAllah, berkenaan dengan membina kehidupan dan menjana ekonomi secara efektif. Moga-moga dengan perkongsian ini memberi 1001 solution, memberi 1001 kekuatan untuk kita bangkit, untuk kita menjadi insan yang lebih baik, insyaAllah. Suka rasanya untuk saya kongsikan satu kalam daripada Sayyidina Ali, kalau tak salah, insyaAllah. Banyaknya orang-orang jahat di dunia ini bukan disebabkan mereka ni jahat,
tapi disebabkan diamnya orang baik-baik. Jadi menunjukkan bahawasanya kita semua baik, kita semua ada intelijen, kita semua ada kelebihan masing-masing. Jadi insya-Allah kita gunakan kebaikan intelijen kita masing-masing ni untuk manfaatkan untuk diri sendiri dan juga kepada orang lain, insya-Allah. Terima kasih sekali lagi kepada Tuan Saifuddin. InsyaAllah ada rezeki kita akan bertemu dan bersua lagi di Pocket Talk ataupun bual bicara secara live ni, insyaAllah. Terima kasih sekali lagi juga kepada penganjur MyRef yang menganjurkan Pocket Talk pada hari ini. Moga-moga bermanfaat. Terima kasih kepada semua sekali lagi yang sudi bersama dengan kami. Saya Siti Masudinti Muhammad selaku moderator. Mohon ampun dan maaf jika sepanjang mengelola Pocket Talk pada pagi sehingga ke tengah hari ada silap dan salah. Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah itu daripada kelemahan diri saya sendiri, insya-Allah. Maka marilah sama-sama kita akhiri Pocket Talk kita pada tengah hari ini dengan kafaratul majlis dan juga suratul As. Terima kasih Tuan Saifuddin. Terima kasih. Terima kasih kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, interesting. Very, very interesting. Well, we hope you enjoyed today's talk with entrepreneur and co-founder of Rumah Pengasih Warga Prihatin, Encik Saiful Nang. These coming weeks, okay, there will be talks from most major industries for those job seekers. So make sure you register to get your free invite. To register, just log www.myref.org.my or www.voices.ny. To get the full Voices Malaysia experience, do download Voices Malaysia app on iOS or Play Store. Just search for Voices Malaysia, okay? That's Voices MY. Till we see you again next week, inshallah, remember to always sanitize your hands, use masks whenever you're out and about, and maintain the required social distance. So stay safe, stay healthy. I forgot the mic. Look.